Tidak ada yang lebih bermakna dan berharga daripada kesihatan kami sekeluarga. Oleh itu, kami sentiasa mengamalkan minyak habatus sauda bersama madu. Titisan khasiat anugerah semula jadinya cukup membuatkan kami senyum bahagia. Minyak habatus sauda dan madu Kyrgyzstan keluaran Olive House. Pilihan keluarga kami. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang biasa mengikuti saya dalam Facebook Dr. Zubaidi Haji Ahmad dan juga blog saya drzubaidi.com. Hari ini saya bersiaran di dua lokasi, iaitu Facebook saya sendiri Dr. Zubaidi Haji Ahmad dan juga Facebook HQ Olive House. Jadi tuan-tuan, puan-puan boleh melihat perkongsian ini di dua tempat dan bertanyakan mungkin perkongsian, masalah dan soalan di bahagian komen. Jadi hari ini Alhamdulillah kita bersiaran lagi selama lebih kurang 45 minit untuk berbincangkan tentang masalah yang banyak berlaku di kalangan rakyat Malaysia. Beberapa tahun lepas sebelum musim virus COVID ni, TB ni dikatakan antara masalah yang mencekam semula masyarakat kita ni. Disebabkan apa? Disebabkan sebelum ini kadar jangkitan kuman TB ni dah berkurangan, tetapi dengan adanya pendatang daripada luar yang mana membawa kuman TB yang tidak didiagnos oleh doktor, jadi mereka bila masuk ke Malaysia mereka telah menyebarkan kuman TB. Jadi rakyat Malaysia ni dah masa tu memang dah semakin ramai dah kes-kes TB. Masa saya bekerja di hospital pun saya dah melihat banyak kes-kes yang yelah kita ada pekerja di kilang, kita ada pembantu rumah yang mana dia boleh menyebabkan penyebaran tu. Sebagai contoh, di tempat saya bekerja di sebuah klinik dulu, saya punya staff dijangkiti TB. Apabila mereka datang membuat pemeriksaan pememah, mungkin ada yang batuk semasa ambil X-ray dan sebagainya, dan salah seorang daripada staff saya mendapat jangkitan tu. Jadi inilah sebagai contoh bagaimana TB boleh berlaku. Apa yang kita bimbang sekali ialah TB ni, ialah zaman dulu sebelum ada COVID ialah bila berada di rumah kita tidak didiagnosakan dengan betul, mungkin terlepas pandang ataupun tidak menampakkan sebarang tanda-tanda awal, dia boleh menyebabkan jangkitan kepada anak-anak kita, ahli keluarga kita, mak ayah kita yang mungkin tinggal bersama dengan kita. Dan apa yang lagi yang membimbangkan adalah apabila jangkitan TB ni yang kita panggil multi drug resistant. Maksud dia ialah ubat-ubatan yang biasa ni dah tak orang cakap tu dah imun, dia dah ada daya tahan, dia dah tak berkesan lagi. So kita terpaksa memberikan ubat-ubat yang lebih advance, yang mana seperti mana kita tahu bila sesuatu ubat tu terlalu banyak kita makan, sudah tentu ada sedikit mesti ada kesan sampingan yang tidak dapat dielakkan. Jadi cara yang terbaik memanglah kita kena mengelakkan jangkitan TB. Dan hari ini insya-Allah kita akan berbincang berkaitan dengan TB ni. Alhamdulillah hari ini sampai 24 orang dah masuk bersama dengan kita. Jadi sebab tu ketika tuan-tuan, puan-puan mempunyai pembantu di rumah daripada luar negara, maksud saya sama ada Indonesia ke, Filipina ke, Kampuchea dan sebagainya, pastikan mereka bebas daripada TB. Ini adalah tanggungjawab kita sendirilah untuk memastikan bahawa dalam keluarga kita
tidak ada orang yang mendapat jangkitan TB nanti. Okay, jadi kita bincang sikit tentang TB ni. Okey, TB ni ataupun yang kita pakut sebagai tuberkulosis adalah jangkitan kuman bakteria. Dia berlainan daripada COVID. COVID adalah virus, tetapi tuberkulosis ni adalah jangkitan bakteria yang mana dia disebarkan melalui udara antara dua orang. Sebab contoh begitulah. Sama dengan COVID, cuma kali ini disebabkan oleh bakteria. Apabila seorang tu batuk, dia boleh menyebarkan selagi dia punya droplet ataupun wap air dia tu yang daripada paru-paru tu yang mengandungi kuman TB tu pergi ke tempat pergi ke tempat seorang lagi tu, seorang tu ambil nafas, dia boleh menyebabkan jangkitan kuman. Dan yang ini selalunya kita panggil sebagai pulmonary tuberculosis. Yang ini menyebabkan sakit dada, batuk yang tak berhenti, batuk kering. Sebab tu kita kata batuk kering, batuk dia sikit-sikit je. Dia seolah-olah ada something yang tak lepas dekat dada tu, sakit dada. Dan juga tanda-tanda lain. Jadi tuberkulosis ni atau TB ni kebanyakannya dia hidup dekat paru-paru. Tetapi dia boleh juga merebak ke tempat-tempat lain. Yang ni nanti saya akan tunjukkan. Dia ada dua. Yang satu kita panggil miliary TB. Yang ini yang advance, yang mana TB ni bukan saja pergi ke paru-paru tetapi mungkin pergi ke tempat-tempat lain. Dan juga ada satu yang kita panggil latent TB. Jadi kita nak tahu apa maksud latent TB dan juga miliary TB dan TB yang aktif. Jadi Nakib boleh kongsikan sikit kita punya gambar berkaitan dengan sistem pernafasan kita supaya kita mungkin lebih faham. Saya percaya tuan-tuan perempuan yang mengambil mungkin biologi masa SPM ataupun sains paduan masa SPM masih mengingati kita punya saluran pernafasan. Jadi seandainya lah ada seorang tu TB batuk minta dijauhkan, batuk ada droplet ataupun wap air daripada paru-paru, paru-paru dia akan masuk ke dalam lubang hidung kita. Dan lubang hidung kita ni bagus sebab dia ada bulu. Tujuan dia lah untuk menapis. Tetapi itulah, kalau banyak bulu pun mungkin secara kosmetiknya tak cantik, tetapi itulah tujuan dia, supaya semua benda yang masuk ke dalam sistem pernafasan ditapis dulu secara mekanikal, masuk ada penapisan di situ. Kemudian dia akan pergi ke bahagian mana? Ke bahagian pharynx, kemudian terus turun kepada trachea. Kalau tuan-tuan ingat trachea ni di mana conversion ataupun dia ada dua saluran pernafasan dan saluran pernafasan sebelum dia divert atau dia membuka kepada dua paru-paru. Jadi kat situ ada trachea. Kemudian kita ada lungs atau paru-paru. Dalam lungs tu kita ada bronchus, bronchial. Yang inilah yang menyebabkan mudahnya kuman TB ni masuk ke dalam. Contoh lain, Nakib, kita pergi kepada bahagian-bahagian lain. TB juga boleh pergi kepada mana di kulit. Jadi tuan-tuan yang mungkin ada masalah kulit yang tidak dapat dirawat dengan baik, sama ada dengan antibiotik, antifungal, kerana kita ingat dia masalah kulit. Boleh tunjukkan Nakib? Kerana tengok tuan-tuan. Yang ini merebakkan dia. Macam juga COVID, apabila seorang tu batuk, seorang tu boleh mendapat jangkitan. Sebab tu dalam satu keluarga, sebab contoh suami ada TB, isteri dia pun boleh kena TB, anak dia boleh kena TB, kalau ibu dan ayah bersama pun boleh kena TB juga. Sebab dia adalah, kita panggil dia close contact ataupun kontak yang rapat. Batuk berada di situ dalam 6 kaki ataupun 1 meter, dia sudah dapat menyebabkan jangkitan. Sebab tu orang yang ada TB seperti itu yang berada di rumah kita, dia harus memakai mask 24 jam. Supaya apa? Supaya air yang keluar daripada paru-paru bila dia batuk tu tidak merebak kepada ahli keluarga yang lain. Tuju pada kulit sikit. Kita ada contoh TB yang menjangkiti kulit. Kadang-kadang kita tengok kulit kita bermasalah, jadi kita pun pergi jumpa doktor, pergi farmasi, ambil ubat, tetapi tak baik-baik. Kadang-kadang
disebabkan macam gini je, sikit je kan, kerana kita ingat ada fungal. Kita pergi jumpa doktor, ambil ubat dan sebagainya, tak baik-baik. Bahkan dah antibiootik dah lama dah sebulan sebagai contoh, dah tukar 2-3 kali dah, masih lagi tak baik. Berbagai krim dah digunakan tak baik, tetapi rupanya TB. Macam mana kita mengesyaki TB? Sebab sebagai contoh, dia sendiri ada TB ataupun ahli keluarga yang lain yang tinggal bersama dengan dia ada TB. Jadi kita mungkin mengesyakkan dia ada TB, selalunya kita akan hantar untuk pemeriksaan mikro, confirm TB, dan kita akan mulakan rawatan untuk TB selain daripada kita melihat mungkin dia dah merebak ke paru-paru atau berpunca daripada paru-paru dan di tempat lain. Contoh lain Nakib, di telinga pula. Kalau contoh kita ada telinga, kadang-kadang kita tak perasan benda ni, kadang-kadang kita ingat eczema, kita ingat apa, contact dermatitis, tetapi sebenarnya dia adalah TB. Macam mana kita nak tahu, kita mengesyaki apabila kita sendiri ada TB ataupun kita tinggal bersama dengan ahli keluarga yang ada TB. Kalau sebagai contoh pekerja asing ni, saya tengok dia boleh berlaku apabila mereka tinggal di tempat yang crowded, tempat yang sesak. Kerana dia orang duduk satu rumah sampai 20 orang, tidur rapat-rapat, ada seorang batuk, jadi mudah untuk mendapat jangkitan. Dah tu tak ada, pintu semua ditutup, tingkap ditutup, tidak ada pemudaraan dan sebagainya, jadi mudahlah mendapat. Jadi kalau tuan-tuan ada masalah kulit yang tidak sembuh dengan yalah, kita dah makan ubat, dah bagi krim tak sembuh juga, lepas tu kita tinggal pula bersama dengan orang yang mungkin ada masalah TB, kemungkinan ini saya cakap, kemungkinan kita pun dah dijangkiti, tetapi bukan di paru-paru sebagai contoh, mungkin di kulit kita. Kita tengok pula sebagai contoh, ada tempat yang lain. Dia boleh berada di dalam usus, menyebabkan kita panggil dia intestinal tuberculosis, ataupun mungkin di tulang belakang. Yang ni biasa berlaku. Di tulang belakang, apabila dia dah pergi ke tempat lain, pergi ke tulang belakang, menyebabkan ada bonjolan di situ. Mungkin kalau bonjolan tu sama ada dia boleh menyebabkan patah kepada spine kita, tulang kita, ataupun dia dah pecah keluar. Saya pernah melihat dulu ada satu luka di bahagian tulang belakang tu, dan luka ni pun tak baik-baik. Dia dah pergi banyak klinik, dengar tu doktor, saya dah pergi banyak klinik, saya dah pergi jumpa hospital, tapi masih lagi tak baik. Apabila kita hantar untuk pemeriksaan mikrob, rupanya TB. Tetapi masa tu dia okey lagi sebab dia spine dia tidak ada kecederaan. Kalau dia dah patah macam gitu disebabkan oleh TB, yang ni dah susah sikit lah. Kemungkinan dia terpaksa pasang skru. Kalau tak dia akan tulang yang dah so-called dimakan oleh kuman TB ni, dia mungkin akan menjejaskan sistem saraf, sama ada kaki nanti tidak boleh bergerak, seolah-olah dia ada stroke, hemiplegia ataupun paraplegia, ataupun mungkin dia boleh menyebabkan saraf dia tak rasa dan sebagainya. Ini adalah contoh-contoh di mana kuman TB ni bukan saja boleh menyebabkan pada masalah paru-paru, tetapi juga menyebabkan masalah pada organ-organ yang lain. Okey, kita tengok rakan-rakan kita ni yang mungkin berada di sini. Wani Olive, terbaik doktor. Ya, terima kasih. Nick Eliza, terima kasih. Umi Haji Tibet, Waalaikumsalam. Ana Arzi Abdullah, Waalaikumsalam. Fatimah Abdullah, ya Kak Fatimah daripada Sarawak ni. Dapat follow doktor live malam berkaitan dengan penyakit batuk kering. Rohayu Salimin, Waalaikumsalam. Ran Ibrahim, Waalaikumsalam. Kak Fatimah tanya lagi, adakah orang yang mengidap TB pada kulit itu batuk seperti pesakit TB biasa? Kita ketahui doktor, ya, yang ada penyakit di luaran ni kadang-kadang sama dia sendiri ataupun mungkin ada jangkitan daripada orang lain. Kadang-kadang macam mana kita nak tahu dia? Kita dapat tahu bahawa rupanya dia tinggal bersama orang pesakit TB sebagai contoh. Jadi kita suspect, dia bukan satu confirmation, pengesahan, tetapi dia adalah kita suspek, sebab itu kita kena hantar dulu untuk pemeriksaan mikrob ataupun kuman. Okay. Kita tengok tanda-tanda dia. Tanda-tanda dia, tanda-tanda orang yang ada TB selalunya dia ada batuk, sakit dada, susah nafas. Sebab tu kadang-kadang saya pernah dulu ada seorang patient, dia jumpa saya waktu tu
lah dia jumpa saya dia kata dia mengadu, doktor saya ada batuk lah doktor. Soalan yang kedua saya tanya, ada tak demam waktu petang? Dia kata ada. Ini satu kombinasi simptom ataupun tanda-tanda kemungkinan besar seorang tu ada TB pada paru-paru. Batuk lama, dah makan ubat, berbagai ubat dah makan, ubat batuk dah makan, antibiotik dah makan, ubat untuk kahak lah apa semua, tapi tak baik-baik, dan ada demam. Dan demam dia sebenarnya waktu petang. Lepas tu demam dia taklah tinggi sangat. Demam dia macam orang Johor cakap dedah, macam tak syok badan. Bila petang je, besok pagi dah hilang. Petang sebab apa? Mungkin waktu petang tu dia punya sistem daya tahan dia dah orang cakap tu dah rendah sebabkan dia lah hormon pun dah semakin turun sikit waktu petang. Jadi yang itu yang terasa macam sakit badan, lesu-lesu, tak sihat dan sebagainya. Itu. Selain daripada sakit dada. Sakit dada ni selalu disebabkan oleh batuk lah. Batuk banyak sangat sampai otot-otot dada tu menyebabkan dia penat. Jadi dada pun merasa sakit, dan apabila dah bertambah teruk, kemungkinan dia mengalami rasa macam susah bernafas, oksigen tak cukup. Itu tanda-tandanya lah. TB ni sebenarnya dia punya tanda ni dia bukan immediate. Dia bukan macam jangkitan kuman atau virus yang menyebabkan pneumonia. Tetapi dia berlaku secara perlahan-lahan dan pelbagai-bagai simptom dia tadilah disebut. Ada yang datang sebagai contoh masalah dia ialah batuk berdarah. Jadi batuk berdarah ni selalu saya tanya, adakah awak ni bila batuk keluar darah ataupun awak muntah berdarah? Sebab dia keluar dari mulut kan. Jadi bila keluar mulut ni sama ada batuk ada keluar darah sikit ataupun dia muntah darah. Kalau batuk berdarah yang kita panggil hemoptysis ataupun muntah darah hematomesis, yang ini ada perbezaan dia. Sebab apa? Kita nak tengok punca dia. Kalau paru-paru selalunya dia ada batuk berdarah. Batuk berdarah ni dalam perubatan moden ni kita suspek dua je yang paling penting, iaitu pertama sekali adalah TB, selalunya sikit-sikit, ataupun lebih banyak kemungkinan dia ada kanser. Yang itu yang mungkin kita bimbangkan ya. Selain daripada itulah tadi selain daripada itu, kadang-kadang saya pun bertanya, ada tak berat badan menjadi berkurangan? Apa maksud berat badan berkurangan? Maksud dia turun secara mendadak tanpa ada niat berdiet. Kalau orang tu memang ada niat berdiet, dia turun 10 kilo dalam masa 6 bulan, itu normal. Tetapi dia kata, doktor saya tak adalah nak berdiet sangat. Tapi tak tahulah saya punya berat badan saya dah turun. Disebabkan oleh appetite ataupun selera dia dah tak ada. Kerana selalu muntah, selalu rasa loya, rasa penat, letih disebabkan mungkin dia tak makan, ada demam disebut tadi, demam pun tak tinggi, kadang-kadang ada menggigil, kadang malam-malam berpeluh berpeluh malam panas je. Itu mungkin tapi ini hanya untuk yang aktif. Jadi orang yang kita sebut sebagai latent TB ni kadang-kadang tak ada tanda. Apa maksud latent? Latent TB ni maksud dia TB ada dalam paru-paru dia, tetapi disebabkan oleh sistem daya tahan dia yang kuat, jadi TB ni tak aktif. Dia macam beginilah dalam satu negeri ni. Contoh kita ada sistem keselamatan, polis, askar, apa lagi, para militeri, ataupun kita ada rela dan sebagainya, ramai kan. Jadi mungkin pencuri, penjenayah semua tak aktif. Dia tak ada kesempatan, tak ada peluang untuk dia aktif mencuri, merompak, membunuh dan sebagainya. Tetapi sebagai contoh, satu negeri tu sistem keselamatan dia berkurang. Polis pun tak ada buat ronda, askar pun tak ramai, rela pun tak ada, sebagai contoh begitulah. Jadi penjenayah ni bermahajarela. Itulah berlaku jaragut, berlakunya merompak, mencuri, membunuh dan sebagainya. Jadi dalam tubuh kita pun sama. Kalau sebagai contoh, kuman tu berada dalam tubuh orang yang mempunyai sistem daya tahan yang rendah. Contoh dia apa? Orang yang ada masalah TB, HIV, wanita yang hamil, orang yang mendapat rawatan steroid, orang yang ada kanser. Yang ini memang selalunya memang kena jaga betul-betul. Sebab kita bimbang. Bukan saja TB, tetapi mungkin jangkitan kuman yang lain. Dan yang lain tu sebagai contoh, kadang-kadang disebabkan mungkin dia terlalu penat. Itu menyebabkan sistem tahan dia menjadi turun. Orang yang hamil, menyusukan anak, warga tua, orang yang mempunyai sakit kronik, terutamanya diabetes. Ini semua orang-orang yang berisiko untuk mendapatkan jangkitan TB. Sebab tu,
kalau satu tempat tu diisytiharkan sebagai contoh endemik untuk TB, memang kena berhati-hati sebab memang kawasan tu memang ada potensi untuk menjangkiti ataupun menyebabkan pendekatan kes-kes TB ya. Sebab tu kita kena berhati-hati. Okey, kita lihat pada rakan-rakan kita, alhamdulillah dah semakin ramai, dah 53 orang. Ran Ibrahim, Waalaikumsalam. Fatimah, Puan Kak Fatimah tadi saya dah sebut, saya dah ni. Has, Waalaikumsalam. Ran Ibrahim, susah tidur malam, adakah tanda-tanda penyakit TB? Ini semua kita panggil tanda-tanda yang very general, yang kita tak, orang cakap tu tak spesifik untuk TB. Itu maksud dia tak sihat, dia ada something yang berlaku pada tubuh dia, dia kena buat pemeriksaan Ran. Intan Rashikin, anak saudara saya umur 2 tahun kena makan ubat sebab ada kuman TB tak aktif, berjangkit dari ayah dia, kesian. Sebab tu dalam saya sebut tadi, dalam satu keluarga bila ada seorang ada TB, yang ada TB tu kena selalu pakai penutup hidung dan mulut sebab mungkin dia batuk, mungkin dia menyebarkan melalui udara, ataupun bila batuk sebagai contoh jatuh droplet dia tu di atas meja. Jadi anak pun bermain pemegang, lepas tu memegang hidung, memegang mulut, kalau tak pun mungkin melekat pada kulit menjadi TB, ataupun makan bersama dengan kuman TB tu menyebabkan TB pada usus. Yang itu pun satu masalah juga, sebab dia akan berlaku secara perlahan-lahan. Okey, kita tengok lagi. Suzidin, Waalaikumsalam. Junaidah Abdul Rahman, Waalaikumsalam. Liza Ghaffar, Waalaikumsalam. Cap Haidit, Waalaikumsalam. Bonda Hazliza, Waalaikumsalam. Jadi cuba kita lihat punca-punca yang menyebabkan TB. Punca-punca TB disebabkan oleh satu bakteria yang kita namakan sebagai Mycobacterium tuberculosis ataupun M. tuberculosis. Kuman ni very spesifik, memang akan menyebabkan TB. Jadi sebab tu kuman dia memerlukan antibiotik yang spesifik. Dia tak boleh orang ada TB ni ambil mana-mana antibiotik, bukan tak boleh, tetapi dia tak berkesan. Pergi TB ambil ubat farmasi, makan ubat, pergi klinik makan ubat, dia tak berkesan. Dia ada, kalau TB ni selalunya dia ada, kita panggil dia special clinic. Special clinic tu dia akan bagikan ubat TB dan selalunya orang tu kena datang. Dia tak boleh ambil ubat sebagai contoh, ambil 10 biji bawa balik rumah, tak. Untuk memastikan bahawa orang tu makan ubat, dia kena datang, dia kena makan ubat depan doktor atau paramedik, lepas tu dia kena ada sign satu buku menunjukkan dia dah makan. Kalau dia tak datang 2-3 hari, selalunya mereka akan call, tanya kenapa tak datang dan sebagainya. Jadi memang sebab tu kita punya kadar cakap tu penyembuhan TB di Malaysia ni tinggi dulu, sebab kita ada sistem macam itu. Tetapi disebabkan oleh kemasukan adalah pekerja-pekerja asing yang mungkin tidak didiagnosakan dengan betul di sana. Bila kat Malaysia baru nampak, dia ni sebenarnya ada TB, dah terlepas dan mungkin dah merebakkan beberapa orang. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka ni kebanyakan yang kita sebut sebagai multi drug resistant. Maksud dia dah tak berkesan dengan ubat-ubat yang biasa. Jadi disebabkan oleh tuberculosis. Kebanyakan orang kat dunia ni sebenarnya dia dah ada TB dekat tubuh dia. Yang ini terutama di kawasan endemik, kawasan sebagai contoh negara-negara yang membangun, yang ramai orang, sebagai contoh di India, sebagai contoh mungkin di Pakistan dan Bangladesh, mungkin di Afrika, dan beberapa tempat yang mana memang population dia, rakyat dia ramai dan duduk rapat-rapat, miskin. Jadi kemudahan kesihatan tu tak ada. Mungkin juga di Indonesia, atas masalah yang saya sebutkan tadi. Jadi kadang-kadang ada dalam tubuh dia, memang dah ada. Mungkin dia dijangkiti tanpa disedari. Tetapi hanya lebih kurang 10 hingga 20% saja yang kita sebut sebagai aktif TB. Yang lain ni 80-90% memang dah ada dah. Tetapi apabila kita mungkin satu hari kita terlalu penat, kita terlalu letih, sistem daya tahan kita tak bagus, kita ada masalah-masalah kesihatan yang lain, yang itulah kuman TB dia akan membiak dan masa itulah akan menunjukkan tanda-tanda. Menunjukkan tanda. Pada masa itulah kadang-kadang kita berfikir, kat mana punca kita? Kita dulu memang adalah duduk kat kawasan tu memang banyak TB, tapi dah lama dah 15 tahun. Perempuan
Dekat situ kuman dah masuk dalam tubuh kita. Bila kita letih, penat, mungkin badan kita ada obes, kita ada masalah kesihatan, diabetes mungkin, itu yang akan menyebabkan kuman-kuman ni dia akan naik. Jadi dia ada dua lah, sama ada aktif yang akan menunjukkan tanda dan juga yang kita panggil latent. Latent TB ni dia tak tunjukkan tanda pun, yang saya sebutkan tadi. Dia akan meningkat, dia akan menjadi aktif apabila sistem daya tahan kita menjadi lemah. Sebab tu kita perlu memastikan sistem daya tahan kita lemah dengan cara apa? Jaga pemakanan, mungkin membuat aktiviti fizikal yang bersesuaian dengan tubuh kita, minum air yang cukup, rehat yang cukup, tidur yang cukup, jaga stres kita, dan juga mungkin kita memerlukan beberapa suplemen vitamin jika kita tak cukup makan makanan yang berkhasiat ni. Sebab contoh anak kita memang tak suka sayur, asyik-asyik nak makan ayam ni contohlah. Itu menunjukkan dia tak baru tu. Sekarang dia okey, tapi lepas 10-15 tahun kita bimbang. Dia dah ada masalah-masalah yang berkaitan. Okey, kita tengok lagi kepada rakan-rakan kita yang mungkin ada soalan, nak berkongsikan pengalaman. Intan Nur Rashikin bertanya, walaupun dalam tempoh rawatan selama 6 bulan masih boleh berjangkit kepada orang lain, ya betul. Ya betul, boleh, masih lagi boleh dalam rawatan tu yang sama, kalau dikata dia masih lagi aktif, maksudnya dia ada tanda-tanda. Selalunya kita akan tengok X-ray kita, bagaimana kita membuat diagnosa, kita akan membuat X-ray. Boleh tunjuk sikit tak Nakib X-ray? Selalunya orang batuk begitu kan, batuk sikit-sikit, demam, berat badan turun, lepas tu dia ada mengalami masalah yang itu, selalunya kita akan buat X-ray. Dan X-ray boleh kongsikan sikit Nakib? Ya. Kita tengok yang ini kita panggil miliary TB. Maksudnya TB tu dah pergi ke seluruh paru-paru. Dia ada bintik-bintik kecil ke seluruh paru-paru. Yang ni orang ni selalunya dah memang confirm lah, memang akan mengalami kesusahan bernafas. Selain pada batuk dan sebagainya. Yang ini kita panggil miliary TB, ini confirm. Confirm memang TB. Okey, X-ray yang kedua. Kalau dia dah sembuh, selalunya dia tak ada lagi lah. Kalau ada pun mungkin ada yang kita sebut sebagai fibrosis ataupun mungkin parutan di situ. Kita tengok lagi ini contoh, dia dah bentuk cavitation kita panggil. Dia dah bentuk lompangan. Dalam tu mungkin dah ada kuman TB dan mungkin ada nanah. Dah nampak. Selalunya lompangan ni di bahagian atas. Bahagian atas paru-paru. Kalau kat bawah selalunya tak ada. Selalunya di bahagian atas paru-paru ada lompangan tu, selalunya kadang-kadang besar sampai ada nanah dalam tu. Bila kita cocok menggunakan jarum keluarkan nanah hantar ke makmal, barulah kita nampak ada kuman TB di situ. Jadi apabila seorang tu dah sembuh, selalunya dia dah tak ada lagi lah. Contoh X-ray dia dah mungkin semakin cantik, cuma mungkin ada fibrosis. Fibrosis tu apa? Dia adalah parut. Apabila ada jangkitan kuman ni, selalunya ada parut di dalam itu, di dalam paru-paru kita. Lepas tu dia dah tak ada lah simptom-simptom tu. Contohnya tadi demam, dia dah selera makan dia dah dah datang semula. Lepas tu dia dah tak ada batuk lagi dan sebagainya. Itu tanda-tanda yang mungkin dia dah complete treatment, dah tak ada simptom. Yang tu mungkin dia dah berada dalam kita panggil latent TB. Sebab TB ni kadang-kadang dia nak hilang semua sekali, dia tak ada tau. Kadang-kadang dia ada sikit dalam tubuh kita. Kalau kita daya tahan kita rendah, memang dia akan naik. Okey, kita tengok rakan-rakan kita. Ran Ibrahim, mak saya doktor susah tidur malam dan lama dia kata ada jangkitan kuman dekat paru-paru, baru keluar ward isolation. Bagaimana cara penjagaan di rumah? Yang kalau di paru-paru ni mungkin disebabkan oleh masalah kita panggil pneumonia tu. Mungkin pneumonia dengan TB adalah satu benda yang berbeza. Pneumonia ni disebabkan sama ada virus, selalunya di kalangan kanak-kanak, sementara orang dewasa ni disebabkan oleh bakteria. Itu pun selalunya puncanya disebabkan oleh sistem daya tahan kita lemah. Sebab tu orang-orang yang biasa, sebagai contoh ada seorang pesakit TB duduk sebelah kita di mana? Di bangsal menunggu bas lah, contoh ada 3 orang kat situ, sakit TB dan 2 orang lain. Tak semestinya dua-dua akan mendapat jangkitan TB. Hanya orang yang mempunyai sistem daya tahan yang lemah saja
dia akan dijangkiti. Kalau nak faham, saya bawa balik analog benda yang sama, iaitu dalam sebuah negara kalau sistem pertahanan dia teruk, tak ramai polis, tak ramai askar, tak ramai kita panggil volunteer keselamatan di situ, maka mudahlah penjenayah bermahajarela. Jadi kalau katakan ataupun ancaman dari luar masuk ke dalam negeri itu. Jadi kalau dia memang sistem contoh sistem pertahanan laut TLDM dia bagus, sistem pertahanan udara dia bagus, sistem pertahanan darat dia bagus. Jadi ancaman asing nak masuk ni dia akan tak dapat sebab terlalu ketat. Tetapi kalau seperti itu longgar, kapal selam kapal contoh Navy pun tak banyak, kapal yang pengawas angkasa pun tak banyak, askar pun sedikit, dengan mudah saja ancaman luar masuk ke dalam negara, sesebuah negara. Jadi begitu jugalah kalau dengan TB. TB tak semestinya ada, tetapi kalau sistem daya tahan kita bagus, insya-Allah kita pakailah sikit mungkin menjaga kebersihan, memakai mask dan sebagainya, dia akan membantu. Penjagaan di rumah macam mana? Seperti saya beritahu tadi, orang yang ada TB ni kena pakai mask, kena selalu cuci tangan, dan kita pun selalu menjaga kebersihan. Maksud dia kena selalu lap meja, lap lantai, terutama kalau kita ada anak-anak kecil yang merangkak, sebab kanak-kanak ni memang dia nampak benda pelik je, dia akan ambil dan masukkan dalam mulut dia. Jadi dia akan menjadi punca kepada jangkitan TB. Jadi kena jaga kebersihan lantai, meja, kena selalu lap, beritahu kepada pesakit, selalu cuci tangan, pakai mask. Kalau sebagai contoh dia ada batuk yang berterusan, demam yang semakin kuat, yang itu kena buat pemeriksaan semula, berkemungkinan kuman TB dia aktif semula. Jadi untuk yang ni, anak-anak ni kita tengoklah, mungkin dia tak ada ubat macam prevention untuk TB, jadi kita kena kuatkan sistem pertahanan kita lah. Kena kuatkan sistem jaga pemakanan, cukup rehat dan sebagainya. Puan Kalsum Karim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dari Singapura. Terima kasih Puan Kalsum dari seberang tambak kita. Saya duduk Johor Bahru je, seberang tambak ya. Ainul Akmal Khosyairi, Waalaikumsalam. Jam Haidi, doktor nak tanya, sekiranya seorang pernah kena TB, adakah kuman TB itu akan hilang walaupun dia pernah makan ubat selama 6 bulan? Macam saya cakap tadilah, kebarangkalian dia untuk berada dalam tubuh kita masih ada. Sebab kuman TB ni terutama yang kita sebut sebagai multi drug resistant ni, dia dah imun kepada banyak antibiotik. Yang tak imun pun kadang-kadang dia masih lagi berada di dalam poket-poket di antara dua alveoli di dalam paru-paru kita, dia berada di situ. Dia tak aktif, dia duduk je. Bila sistem daya tahan kita lemah, dia membiak, yang itu akan menyebabkan. Sebab tu kena berjaga. Sebab tu orang macam ni kena pastikan sistem daya tahan dia kuat supaya dalam badan dia sendiri dia akan mengawal jangkitan virus yang tidak aktif itu. Arif Robani Ahmad Azmi, ayah saya seorang bekas pesakit TB, hari-hari cucuk punggung selama 6 bulan. Betul. Memang dia sembuh. Tetapi macam saya cakap tadi, ada kemungkinan untuk naik balik sebab dia kemungkinan ada latent. Latent TB ni tu sebab tu kena pastikan sistem daya tahan dia kuat. Kena jaga pemakanan, minum air banyak, rehat cukup, kawal stres, makan mungkin beberapa vitamin untuk memastikan dia cukup nutrisi dalam tubuh. Intan Rashikin, Papa Mami. Okey, terima kasih atas perkongsian. Nora Azlina Osman, salam doktor. Betul ke TB ini ada yang tak berjangkit? Yang tak berjangkit saya sebut tadi tu. Inaktif, inaktif ataupun kita sebut sebagai latent TB. Dia memang ada TB, memang dia tak berjangkit. Kalau kita buat bentuk test tu, dia mungkin positif, tetapi dia tak ada batuk, dia paru-paru dia clear, lepas tu dia tak ada penurunan berat badan, tak ada demam, macam orang biasa. Tetapi dia mungkin ada TB. Macam juga orang HIV, HIV positif. Orang HIV positif selalunya kadang-kadang dia tak ada tanda pun. Yang ada tanda orang yang ada AIDS, orang dah masuk ke dalam stage AIDS, yang itu dah ada tanda. Tapi kalau HIV positif, dia tak ada tanda, dia duduk sebelah kita macam orang biasa. Cuma bila dah ada stage yang mana sistem daya tahan dia rendah, dia kuman HIV tu dah semakin membiak, dia akan lagi memusnahkan sistem pertahanan,
Masa itulah ada tanda-tanda dia. Badan menjadi kurus kering, muka menjadi pucat, dia punya kulit pun kita tengok ada perubahan macam itu. Jadi orang yang positif TB ni pun kadang-kadang dia boleh menjangkiti jika dia dah merebak kepada tubuh. Dia tak menjangkiti bila dia latent. Dia bila aktif tu dia boleh menjangkiti. Kalau dia tak aktif dia tak menjangkiti. Okey, Hanif Namik Pasha. Kawan orang rumah baru meninggal dunia sebab TB. Dia dah kalau dah teruk sangat, dah pergi ke paru-paru, dia akan menyebabkan sukar bernapas, pernafasan menjadi kurang. Apabila kita tengok pun oksigen macam tak cukup, akhirnya boleh menyebabkan boleh meninggal dunia. Hanif baru berumur 30-an, kesian baru muda lagi. Rani Ibrahim, terima kasih doktor atas perangan. Fatimah Abdullah, terima kasih atas pencerahan soalan saya. Okey, sama-sama Kak Fatimah. Kita pergi sikit lagi sebelum kita menutup. Kita kurang ada 5 minit lagi. Jadi bila kita nak pergi sebab contoh tadi saya dah beritahu tadi, ada tanda-tanda dia lah. Tanda-tanda dia ialah batuk. Batuk tu selalunya batuk tu tak banyak pun, tapi dia macam sikit-sikit macam berkerap tak berhenti-henti, sebab tu kita panggil dia batuk kering. Kalau batuk berkahak banyak tu kemungkinan daripada paru-paru dia pneumonia kalau dia dah teruk, ataupun mungkin ada masalah melibatkan kita kuman yang lain. Tapi batuk TB ni selalunya pengalaman saya tengok batuk dia macam orang cakap tu batuk malas, tapi dia very irritating. Maksud dia rasa nak batuk, dia tak berkahak. Sebab tu kita panggil dia batuk kering. Lepas tu dia ada demam. Demam tu selalu waktu petang. Kerana malam pun sampai berpeluh. Duduk malam berpeluh sendiri, tak rasa selesa dan sebagainya. Selalunya kadang-kadang itulah. Dia kadang terpaksa mandi sebab mungkin dia peluh pun tak macam orang cakap tu orang yang bekerja sawah ke bersukan, tak, dia peluh sikit-sikit. Jadi dia tak selesa, terpaksa mandi dan sebagainya. Iaitu yang kedua. Yang ketiga mungkin dia ada kita panggil dia tak ada selera, tak ada rasa nak makan, muntah, loya. Yang ini akan menyebabkan berat badan dia akan semakin menyusut. Jadi orang macam ini selalunya pergi ke jumpa doktor. Kalau jumpa saya akan tanya pertama sekali, ada tak dalam ahli keluarga sekarang yang duduk bersama ada TB, ataupun mungkin kawan-kawan sekerja selalunya yang ada TB. Kalau kata ada, itu bermaksud kontak positif. Selalunya kita buat X-ray. Selalunya buat X-ray nak tengok sama ada TB tu dah menunjukkan tanda pada paru-paru tak. Kena faham bahawa kadang-kadang TB tu tak lagi menyerang paru-paru. Jadi bila X-ray pun macam nampak clear je. Kalau nampak pun macam tak confident dia positif. Tapi disebabkan oleh masalah-masalah yang itu, selalunya doktor dah terus bagi ubat TB sebab berkemungkinan besar disebabkan oleh jangkitan kuman TB itu tadi. Terus bagi ubat, selalunya lepas 6 bulan gitulah. Selalunya kena ambil ubat 6 bulan, akhirnya dia akan negatif. Kadang-kadang doktor minta punya kahak kan. Kahak hantar ke hospital. Problemnya kadang-kadang kahak kita ni, kahak yang berada di atas ni. Macam saya cakap tadi kan, kuman TB ni dia menyerang paru-paru. Kuman dia berada di paru-paru. Tapi bila kahak ni, kita berkahak kat sini je. Yang keluar kahak kat sini je, bukan kahak paru-paru. Sebab tu bila nak buat tu, kadang-kadang doktor minta kita berkumur dulu waktu pagi, betul-betul pagi betul. Dia tak, kita belum makan, belum apa lagi. Kumur dulu, bersihkan dulu bahagian mulut ni. Lepas tu baru kita tarik nafas, baru keluarkan kahak. Yang itulah berkemungkinan kahak daripada kita jumpa paru-paru tu untuk menentukan sama ada kuman ke atau tak. Tapi selalunya memang kahak kita ni berada di bahagian mulut je. Jadi bila hantar, tengok negatif. Tetapi doktor masih lagi memberikan orang cakap tu memberikan lagi ubat TB sebab X-ray dia mungkin dah nampak macam ada. Kalau dah confirm tu memanglah confirm kita akan bagi. Tapi kalau katakan masih lagi sama-sama, lepas tu ada simptom pula tu selalunya doktor akan terus bagilah sebab dia akan mudah merebak pada orang lain. Sebab tu nak ambil ubat pun, ambil ubat kena pergi klinik, makan ubat, kena sign ataupun kena injection, bergantunglah pada jenis mana.
Sebab apa? Sebab bila dia tak pergi, dia default, dia tak dapat rawatan, kemungkinan dia akan merebakkan kepada orang lain pula. Okey. Kita tengok lagi. Rosita Hamzah, terima kasih Dr. Sama-sama. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kesimpulan dia bagaimana? Kesimpulan dia ialah kita kena meningkatkan sistem daya tahan kita. Bila sistem daya tahan kita kuat, insya-Allah kalau mungkin masuk satu dua kuman TB dalam tubuh kita, tubuh badan kita sendiri dapat melawan. Tak ada masalah. Tetapi kalau sistem daya tahan kita rendah, satu dua bakteria ni masuk ke dalam sel kuman ni, masuk dalam tubuh kita, dia tak akan memberikan simptom, dia tak memberikan tanda yang awal. Dia duduk dalam tu pelan-pelan. Dia duduk, lepas tu dia membiak daripada 1 menjadi 2 menjadi 4 menjadi 8, kemudian menjadi 16 dan semuanya. Dia berbiak dengan banyak. Dia dah menunggu dah. Kalau kita sistem daya tahan kita semakin lemah, semakin banyak dia membiak dan akhirnya dia baru memberi tanda. Jadi tempoh dia mungkin lama, mungkin 6 bulan, setahun baru kita nampak dia punya tanda-tanda, tapi pada masa itu kemungkinan kita punya tubuh sudah mengalami, orang cakap tu, kerosakan yang sukar untuk dikawal, kecuali kita terpaksa memakan ubat-ubat TB. Jadi saya rasa dengan kesimpulan yang saya berikan lagi, insya-Allah kita tutup bagi perkongsian pada kali ini, dan kita insya-Allah minggu hadapan pada masa yang sama kita akan berkongsikan tajuk-tajuk yang lebih menarik, yang lebih memberikan pengetahuan kepada kita. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak ada yang lebih bermakna dan berharga daripada kesihatan kami sekeluarga. Oleh itu, kami sentiasa mengamalkan minyak habatus sauda bersama madu. Titisan khasiat anugerah semula jadinya cukup membuatkan kami senyum bahagia. Minyak habatus sauda dan madu Kyrgyzstan keluaran Olive House. Pilihan keluarga kami.